two, atas, four, five, six, seven, eight, down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, kanan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, to your left. Two, three, four, five, six, seven, eight, pegang kepala. Tarik. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Balas. Two, three, four, five, six, seven, eight. Pusing. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Balas. One, two, three, four, six, seven, eight. Ni salah move. One, two, three, sah. Four, five, six, seven, eight. Dapat. Two, three, four, five, six, seven, eight, and one, two, three, the pull, and one, two, three, the pull. Ah, one, two, three, four, plus one, two, three, the pull, and one, two, three, four, tolak sampai sini. Sini, jangan pakai
sampai you punya ball of feet. Itu bahagian kaki depan. Tumit pula gerak sekarang. Dari sini, tumit yang bergerak. Okay. Kuda-kuda ni kita gunakan untuk blocking ya. So, tangan hambat dalam. So, bila pergi, satu. Yang ni jangan pakai tumit. Yang ni pakai punya ball of feet. Dua. Okay. And go. Up. Tiga. Up. Up, kak, tutup. Up, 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 up. Laju lagi. Up, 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 up. Okay, sekarang kalau masuk sini pula. Okay, satu, dua, tiga, empat. Okay, siku kepala dia bawah. And up, laju. Two, one. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30 lah. 6, 7, 8, 9, last 10 belajar sikit. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, good. Sekarang keluar. Okay, seorang datang, serangan datang depan. Buat yang macam tu. And go. Yang 1, 2, up. 3, 4, 5, 6, 7, 5, up laju. 2, up. 2, up. Up, sharp. Up. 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 Glass up. Okay, good. Alright. Kaki. Untuk latihan kaki, kaki kanan, belakang. Tangan kanan, dekat dada. Tangan kiri, dekat depan. Okay. Rengengkan kaki belakang, tumit naik seinci sikit je tumit belakang tu. Okay. Tendangan pertama adalah tendangan tujah. Satu. Okay. Bila tendang, tarik balik cepat-cepat dah. Kalau tak, nanti pihak lawan tangkap kaki, jatuh. Jadi bila tendang tu, tarik balik cepat, letak. Okay. Up. One. Okay. Spring lagi and up. Tak pasang balik. Okay. Up. Okay, good. Sekarang tendangan, lepas tu kita sambung, letak kaki kanan kat depan, masuk belahan. Tutup. Tangan kanan tutup muka, tangan kiri tepis serangan dia. Kaki telengkan. Ingat tapak ni. Daripada bunga tadi. So, guna balik. So, daripada sini bila dah tendang, letak pusing. Ya, okay, cuba kaki kanan belakang, sedia. And up, satu dan dua. Empat, tendang kiri pula, up. Tiga dan empat. Eling lagi kaki, semua padanya. Okay, pusing mana? Kaki kanan depan. Tendang kiri, up. Satu dan dua. And up, tendang dan pusing. Pusing. And up, up, sing, up, up, sing. Okay, baik. Sekarang tendang, layang, letak, lepas tu, ni masuk, block, block, and up kiri. Tak, block, sing, ulang, go, layang, and block, and, layang, and block, pusing, layang, block, and, layang, block. Okay, so, one. Okay, sedia jurus siku. Ingat lagi jurus siku? Tak ingat. Ingat tak? Jurus siku, masuk sini, sedia. Ini nama dia karo. Faham? Ini nama dia karo. Bila nak karo, sedia. Dari sini, masuk. Sisip. Tangan kiri. Buka. Macam. Sedia and up. Sedia. Okay, relax. And up. Satu, dua. Okay, sedia. And up. Up. Satu. Okay, ingat
eh. Siku kat atas eh. Ini nombor 1. 2. Siku tadi. Okay, ingat eh. Lepas eh. 3. Siku perut dia. Ha. Siku eh. Tangan jangan tutup. Ha, tangan buka je. Siku. 4 bagaimana? Ha. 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 4. 5. Cross kaki. Pusing depan. Siku. Sup. 5. Kaki. Kenapa sini? Ha. 5. 6. Pegang dia. Hentak. Okay. 7. Tangan atas. And down. Okay. Sekali lagi. Ulang. Dia dapat. And sedia. Up. Up. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Ada duduk jangan begini. Ha, 7. Okey. Kiri. Sedia. Kiri. And up. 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 Kiri ya. Kiri pusing. Kaki kiri belakang. Ah. Up. Tangan kanan. Kanan. Up. Naik kiri naik. Letak. Sedia, kiri. Sekali lagi. And up. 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 Ah, macam mana tu? Ini. Up. Up. Naik. Turun. Okay. Cuba sendiri. Sedia, kanan dulu. Sedia up. Up. Aik, tangan. Ni. Kiri. Up. 3. Hook, kena perut. Up. 4. Siku dia, pegang kepala siku. 5. Cross and pusing. Paras dahi. 6. Pegang kepala dia, tutup. Ha. Dah kenal lah. Ha? Ha, dah kenal. 7. Dapat atas terus turun. Boom. Siku. Good. Kiri. Kanan kiri ya. Kena balance. Tuan bagi kita. Kanan dan kiri. Kita guna sebaiknya. And up. Kiri. Ha. Kaki. Kaki ya. Up. 2. Ha. Jaga. Jangan kau siku. Si badan tu. Kan saya boleh lihat. Up. 3. Good. Up, 4. Okay, good at that. 5. Top. Ah, bawa kaki. Saya pun kena tadi. Tangan, tangan. Sini. Satu genggam, satu buka. 6. Pegang. 7. Tarik. Siku bawah. Okay, good. Itu level tinggi. Sekarang, main level sederhana. Tadi kalau buat tu level 1 tinggi. Itu bawah. Okay, sedia. Kanan saja. Kanan. Kanan kiri lah. Kanan kiri. And up. 1. Haa. Itu level tengah. Up. 2. Haa. Level tengah. Semua gendak. Kuda-kuda gendak. 3. Up. Haa. Up. 4. Up. Gendak. Lagi. Haa. Rendah ni. Oh, oh my god. Kalau saya boleh buat rendah ni, siap buang. Up, 6. Sini. Up, angkat, turun. Jom. Kiri. Macam kiri. Sedia. Better lah. Kau punya masa dah makin kuat. Lepas 9. Okay. And sedia kiri, rendah. Level 10. Up, 1. Up. 2.
2 up 3 kaki mana? Yang apa yang kakak lakukan apa yang lain kok adik? Sedia? Pada awal guys, kiri. Ini menumpang nih. Jadi kita saja. Yang kiri ya. Up. Okey, boleh tak balance bola? Ha, ha. Ini lurus. Tak bunga. Okey, sedia. And up. Seven, ada? Eight, tak. Tangan sini. Ah, dia macam motor.
Balik pada tapak 2. Tapak 2 apa? Ingat tak? Kaki pusing je. 1. So daripada sini 1, 2. Tolak je. 3 and 4. And 5 6 6 7 8. Ingat yang bunga tu kan? Ya. So nak nampak 6. Ya, cuba. Dari sini 8. Ya. Tak apa, boleh tengok. Slowly. And go. 1 2 3 4 5 and 6. Dapat sampai situ? Ya. 7, kaki kiri je bawa. And pusing belakang. Kita mula duduk. Okey. Baik, ni tutup. Okey, sampai situ dulu. 5 pada awal, 6 sorry, daripada sinilah. 6 7 8 1 2 3 and 4 and 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 and 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, cuba 1 2. So taruh tak ya lah, sempat terus sisik je. Tangan kaki kat lusuk kan, terus masukkan je. Sorry, masuk bawah ni. 1. Yep. 1 2. So dia jadi 1 2. Yep. Dia ada pause kan. And 1 2. But 3. Langkah 3 4. And 5 6 7 8. Eh, yang online dapat tak? 7 1 2. Ada soalan boleh tanya. 4. Pusing kaki. Tumit. Pakai tumit. 4. And then tumit. 4. 5. 6. 7. 8. And 1. 2. 3. And 4. And 5. 6. And 7. 8. Good. Cuba. 5. 6. 5. 6. 7. 8. And 1. 2. 3. 4. And 5. And 6. 7 8 and 1 2 and 3 and 4 and 5 and 6 7 8 and 1 2 and 3 4 and 5 and 6 and 7 8 1 2 3 4 and 5 and 6 and 7 8 good. Kaki kanan, lutut kanan naik dulu lah. And go. And 1. Okay, sekarang cikgu nak tambah tangan. Okay. And 1. Okay. And 1. 2. What? 2. Lepas tu 3. Sorry. 2. 2. 3. 3 sekarang lagi.
5, 6, 7, 8. Kiri kanan. 6, okay, tangan. Tangan, sembah je. 7, 8, eh? And go. 7, 8, sorry. Tangan ni, 7, 8. Ya, yes, ikut kata pikiran nak boleh dibuat. Okay, one more time, and go. 7, 8. Kiri kanan, 4, tangan kat sini. Ah, 13, 6. One more time, daripada sini. 5, 6, 7, 8, and 1. Ni fikir untuk kanan, and 1. Yes, and go. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik. Okay, boleh sambung? Okay, sambung ya. Kanan. Eh, sorry.